Halagi. Tapi dah we ko no ka dena. Awe ni waral lali no. Awe he ko la sa fulari me ko du pakke dal lo ki tak ko na. Awe jin don ni ma tak so de ur khana to ki to li. Tamme la jet na ho wa po wa te no ga ji ji me me ar me ar de te nya ma. Now there are what to call the pani on you put it, talk it on it over a log at it all. That color that would have me a color that a big year, color that a big yard thing, your mama. Now put a thing a lot, Tiba. The tumor I make get out of me, Mione, Tak solo obo penedunin, I could think a clever. You didn't know who thought then of. Kumo mea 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 di vete tinya wana. Awane me mene laki ni a hudala. Mene mea habi ya le de le talo ha. Mene mene bi ye de le talo takle a di vete tinya wana. Nabi na hule watewa le mahali ya. E chumo ne me mene me wada tar khane. Kewa wa dita pute pute wane la. Tak lepas kemarin kan? Pemain latih ni panawa tiba na. Pemain latih kan? Panawa tiba. Kalau pemain kuat ni, tu palingnya faham atau kita main ni. Lagi di dalam pati curah lenya orka. Adolah alogara lo tahu dulu. Tiada komion ni pemain umat bersepia mana. Tak warga ni, tak cuma mo, tak cuma ayai awak mukai dua sama, tak cuma lah, yang mempunyai cody, kipla ni lebara, wajumu eh, kekai dua kan, tak punya cody kipla ni, tato hune mempunyai memparal ni, amur be farbe awak tak cuma mana. Lagara lah sama. Mobe farbe ini, bila ni apok arah, bila ni kepui thaw, kepui klaw, kepui mana, kepui cahdu dah hit dekat dekat. Ata cuma lah mah. Dulu mungkin ni awak cuma dah ada la lah. Puak klaw oji o dadu dah ter. Awak mizir bulan, balam mikut tu hilang cokak kene. Awak aposan ni kelir raja ni mana. Upah ini ni tu nana awak maraja ni. Cuma le, jemai marco, lepas way de, muda ni de, cerita allah jadi tak terpilih. Cuma lo, anak kau ni cerita allah tak terpilih. Tak kalau lele lebih mukai na. Jadi, teh, odi mana, tenan ni, teh pada le, biar perlu. Talkai itu ni tak kuat oh, tiada lagi mana tak terbeliak, kehilangan tak terbeliak, lumil lah. Tapi le apa beliau ni apa nak beliau lah. Oh, tapi le apa ni buat waktu ni apa nak buat waktu aja lah. Tapi mupa tu apa jadi dah, malu potong mupa kijan lah. Jadi lo cuma le kehilangan tu perkara lo cuma apa. Nak kau ni ada gila berapa kau nak kawa? Ane me agi pelak gila gini. Lo kalau lu berapa kau ni atar kesor nor kawa? Tu kiku kau ya. Tapi dah dosa sejuk me thori tak gimo lo dah mata terbeliam na. Lihat gaya tak tiri terkerawa mo. Tuh tu tiri me kerawa de gila mo. Ya di situ leh kita bala. Tali berpanggilnya ni. Atas itu desa ni, apa pelara udah duduk tali. Tercul leh cuchai ni. Lu pelara, berpanggilnya ni. Atas elah panggil. Baca rata leh, atipokah, pekone, gerba.
no. Hello, Dabu. But make it quiet, can in it. While I talk or make a tibuco on a hill of the buba. I got dollar cobor, dollar bujiva. But when your loop learner passes so test over that loop. Joe a ba a chuva, Joe. One man wa blara kla ki der kwa pa ma tui la te fla la kla ki tui ya wa ne ne tu kho tu cha da le a ti bo ko bo a par wo bo pe kho ma le nya ne a ke wa pe ta wo kho na la pa ni nya chu na ta man ne a kho na ta pa te ole a wa ne pa ple wi bia ku bli le tha ge ne wi me de ne ba de no ba te ba Lele blocky home in Buan and all about Seva. Blarak Lakira Quen and you see me in Nevan and all about Seva. Popagno Conan, two chars are put in it to war to kiss upon it. Blarak Lakira Quay, you? No, what quarrel? Quarrel out of what Pagnor Gulle, a tassa air, a portivo cobo. Paonia. No, but do it, Wago who? Mutiny there. Pemarin ni mah, nak awak ni tasi so tasi ni, opa doa dulu apa pelarawat dulu ni mah nak tasi depan ni, nak awak nak ni pokok na wa kreh history dulu ni apa pelarawat dulu pada je mah, nak pokok na wal tu lah kita mana, baru dia kepat bla bla, kan ni pemetai solo wa menyang tak, wa history wa tama nama kau mah, pokok dah ni pejabun na wa pernah hulen ni dah. Patu ke zawat teh piawar petai ke tercor cor jala, jemila awak. Nawe ni, joko awak tak keluar tak datu apa dia? Tatonya ni terkeluar awak lawan ni telah dar keluar kau muka aja bah, keluar kau muka aja bah. Nampak keluar tu ada petai nahu pudah pudah we, terpa gacce gacce. Nampak mekwa ke? Papa kenyal dijulat dijulat hena kene tasu ke taju gue tapo dalane, pala ama putih benda atalele lah. Naga masora gue tu lupa. Kira dulu letol letol ni mana, nala waktu tu taju gue le letol letol tu beriti dia mana. Naga ni papa kenyal le tiklo kau kau dulu ni tiklo si tira si odoh tu. Tak pasti depan ni tak kau tanya rola rola gua bani order no. Nampak ni gua ni ni betul nak hub budak budak gua coba hilah. Soalnya ki mana betul pemikiran dah jika ada betul nak hub belajar belajar jangan. Nampak ni gua ni betul coba hilah no. Kalau lagi ojo kli tak budak budak mati aku no ada kerja yang cuci tiup kapu. Tambah lagi.